Ketika penyanyi Zaki Yamani mula berjinak-jinak dalam bidang perniagaan, ada pula yang mendakwa semua itu atas bantuan bapanya, Datuk Jamal Abdillah. Tampil mempertahankan anak lelakinya itu, Jamal berkata dia tidak memberikan bantuan modal kepada Zaki, melainkan kata-kata nasihat. Semasa dia nak buat meniaga, dia ada cakap saya, dia nak buat meniaga saya. Saya cakap, Zaki nak meniaga dia buat apa. Tapi saya tak bagi apa-apa dia. Zaki cuba buat je. Saya tak ada bagi modal apa pun. Cuba, berusaha. Kalau proses ni dia berjaya, dia berjaya. Dia berjaya orang yang dikari. Tapi dia ada konsak lah, ada minta nasihat ke? Ada minta nasihat. Dia bagi tahu, Baba Zaki nak buka air. Okey, kau buka air lah. Cuba lah supaya mungkin. Zaki ni jenis yang macam mana dia tu compare dengan Osama? Osama ni dia matang sikit. Zaki matang sikit daripada Osama. Osama dia pun tak sikit suka tipu lelaki tu kan. Tapi lah, kau nak ayah kita buat sebagai ayah. Tapi bila dia berdepan je lah, dalam usia yang masih muda lah, 16 tahun, orang mengata dia macam tu kan. Apa sebagai bapa, apa yang Dato' nak cakap pasal dia ayah? Lebih matang lah. Dia faham macam mana nak handle benda-benda ni. Saya pun selalu cakap, kita kena selalu tenang, jangan cepat berhenti. Apa pun kita proses lagi, maklumat-maklumat tu. Kenapa orang nak cakap orang ingat apa-apa ni? Tak apa, tenang je. Yang lama benda kita jawab, jangan risau. Datuk, macam saya baru interview Zaki sebenarnya kan, dia kata dia meluahkanlah rasa macam penat bila orang selalu kaitkan apa saja dia buat, kaitkan nama Datuk. Apa saja dia buat, kaitkan nama Datuk. Sedangkan macam benda tu macam ialah macam tu macam bisnes, tak adalah kaitan sangat kan. So macam ialah apa yang boleh Datuk fikirkan? Itu sistem berkait kan sebenarnya dia. Kalau perkara yang menekan dia, perkara yang stresskan dia, dia mengalami, dia menjalani semua proses ni. Lama-lama dia tabah. Kalau saya semua bagi dia nasihat-nasihat yang biasa. Dia kena harap, kena lalui. Kalau nak berjaya tu, cakap dengan dia, satu kejayaan yang kau nak tempuh nanti, ada halangan di beratur. Halangan banyak lah. Macam mana Zaki nak tempuh? Itu yang saya bagi, simple. Setiap kejayaan tak ada yang tak ada halangan, semua ada halangan. Betul, tadi macam dia cakap Zaki nak meniaga, aku buat dulu, buat sendiri kan. Tapi okay, Zaki jadi cakap tak jadi nak buka dua, jadi dua kafe kan dia. Dia itu dia dengan mak dia. Jadilah dua restoran tu lah, dua kafe tu lah, dua kafe kan. Jadi saya boleh kata memang saya tak dicampur semua. Saya cuma bagi bagi seorang lah. Dorongan lah. Sajalah.